Assalamualaikum. Hari ini saya nak review mini album yang telah saya berjaya siapkan. Okay, so saya sangat super excited untuk buat video walkthrough untuk mini album yang telah saya siapkan di sini. So, kita ke walkthrough yang pertama. Okay, untuk walkthrough yang pertama ni saya akan memperkenalkan mini album yang diberi nama Rose Tribe. Okay, Rose Tribe mini album ni saiznya ialah 7 inci. Okay, 7 inci dekat sini. Dan di atas ni berukuran 4 inci. Tebalnya ialah 1.5 inci. Okay, so berbeza dengan mini album yang saya buat sebelum ni, saya membuat mini album, dia punya page ada 3 pages, so total double sided ialah 6 pages. So sekarang ni saya dah add on pages dia. Daripada 3 pages, sekarang ni dia ada 5 pages untuk mini album yang bersaiz macam ni. Okay, so saya akan walk through cover mini album ni dulu. Okay, so dekat mini album Roses Stripe ni, dekat sini ada butterflies, gold butterflies. Okay, butterflies ni simbol ataupun simbolik kepada happiness. Okay, so happiness album lah untuk ini, mini album ni. Dan dia ada time clock vintage ni, ada flowers, white flowers, ada satu daun dan ada purple roses yang kecil. Dan dekat sini juga saya ada letakkan satu tag untuk letakkan label pada mini album. Dan dekat sini ada aksesoris tambahannya ialah tag yang ada tulisan vintage. Okay, so di bahagian spine ataupun kita panggil tepi album dia, saya hiaskan dengan lace yang berwarna pink. Dan di bahagian belakangnya seperti ini. Dan ada saya punya label lah, label Raihanisa Handmade Arts. Okay, dan sini ada brads yang saya ikatkan dengan tali sebagai closure ke bahagian hadapannya. Right? Okay, so kita akan go through dalam mini album ni. Saya akan bukakan dia punya closure. Okay, untuk first pages, kita tolak ke tepi dulu. Yang ini nanti kita akan walk through dia. Okay, untuk first pages, bahagian cover, saya ada buatkan pocket, macam folder pocket kan. So, dia ada closure dan dia ada magnet. Dan di bahagian sini, saya biarkannya kosong supaya kita boleh letakkan foto. Okay, sama ada nak letak foto ataupun nak tulis apa-apa memories dekat sini. Okay, so dekat sini cover ni ada pocket dan saya sediakan satu pieces photo mat. Okay, depan belakang, dan boleh letakkan foto di sini bahagian pocket ni. Okay, dan ni ada magnet closure. Untuk first pages ni, okay, dia ada flip. Okay, flip dia. Dan di bahagian sini ada magnet. Okay, so macam ni. Dan ada tag. Tag yang saya sediakan untuk mini album ni lah. So bahagian sini boleh letak photos. Dan ni bahagian untuk tuliskan date ataupun tarikh pada foto tersebut. Okay, so dia macam ni. Dan di bahagian dalamnya macam ni. Okay,
So bahagian sini boleh kita selitkan foto lah, macam tu kan, ataupun foto yang besar. So macam ni kita selitkan sahaja. So itu untuk first pages. Di bahagian belakang first pages, saya biarkannya kosong macam ni sahaja. So boleh letakkan foto lah. Untuk dua foto ni boleh letakkan foto bersaiz S ataupun Polaroid size. Okay, so di bahagian sini pun saya biarkan kosong dan selitkan sahaja foto di belakang slider ni. Okay, so untuk second pages belakang dia, okay, saya buat kelainan sedikit. So dekat sini ada satu, apa ni kita panggil, tag yang saya lekatkan dekat sini. Okay, doing what you like is freedom, liking what you do is happiness. Okay, so album ni dia tak terlalu macam kita kata fokus pada loving. So sekarang ni saya dah banyak buat mini album yang dia lebih panggil apa ni, macam tak terlalu kepada loving couple. Okay, so dia boleh kepada friendship, dia boleh kepada kita nak bagi pada mak ayah kita ke, ataupun makcik-pakcik ke, apa, siapa-siapa sajalah. Okay, dia tak terlalu fokus pada untuk couple. Alright. Okay, so untuk third pages ni, saya ada buatkan photo mat. Okay, photo mat warna putih. Dan photo mat ni dia hold flip, okay, flip card macam ni. So dekat sini boleh letak foto, sini pun boleh letak foto, dan di sini, bahagian sini. So mini album yang kali ni yang saya buat ni, dia lebih banyak boleh letakkan foto lah. So kita just slide kan, masukkan di bahagian pocket macam tu, untuk close dan hold kan flip ni, flip di situ. Okay, so untuk ini kita dah buka first pages, second, dan ini third pages. Third pages dia sama dengan first pages tadi. Ini ada tag, okay, sini ada tag, dan ada flip ke atas macam ni. Okay, sini boleh slidekan foto, boleh slidekan foto, right? So atas ni pun boleh letakkan foto jugalah. Okay, and then dia ada magnet closure, dan di bahagian dalamnya pun boleh letakkan foto. So kita letak macam tu saja tag, dan dia akan melekat macam tu saja. Okay, belakang third pages, third pages dia ada saya buat small photo mat yang saya letak lekatkan. Okay, dan kita akan flipkan ke sini, right? Dan di sini saya ada buat mini pocket yang saya letakkan 3 pieces tag. Okay, dream dan tag-tag yang kecil lah. Okay, alright, so kat sini ada photo mat yang saya lekatkan, dan di sini ada macam orang panggil apa ya tadi, saya cakap tag jugalah ni, here and now. Okay, so slidekan dalam ni macam ni saja. Dan di bahagian sini kita boleh slidekan photos. Okay, macam ni saya ada buat slider card, so boleh slidekan macam tu, tak perlu gamkan pun boleh. Okay, so next tutupkan, dan dia boleh buka macam ni, right? Bersama boleh slidekan, masukkan photos, dan di sini untuk letak photos lagi. So dia kali ni memang sangat a lot of space untuk photos. Okay, so next pages, page yang keempat. Okay, kalau tak silap saya page yang keempat. Alright, dan di sini ada pocket yang besar untuk saya letakkan small booklet ni. Okay, boleh letakkan photos dan photos lagi bahagian sini, dan slidekan masuk ke dalam pocket macam ni. Dan di bahagian sini boleh letakkan, boleh tulis dates
ataupun apa-apa memories tentang photos. Okay. And then belakang 4 pages, pages yang keempat ni belakangnya kosong sahaja. Boleh slidekan masuk photos. Okay, saya tunjukkan macam ni. Boleh slidekan. Sorry, dia terlekat sangat. Dia sangat nipis kan untuk slidekan photos. Okay, macam tu. Dan ni bahagian sini pun ada slidekan photos. So, tak payah nak glukan lah. Kalau rasa tak confident, boleh je kalau nak glukan. Dan di bahagian sini ada tag. Sama juga macam pages, ada pages yang sebelum ni. Dan tag ni ada tulis, "The little things you do means a lot to me." Right? So, di sini ada flip ke atas. Dan sini boleh slidekan photos. Boleh slidekan photos. Atas ni untuk photo mat. Dan di bahagian sini pun kalau nak tulis apa-apa dates ke location ke tentang gambar pun boleh. Dan di bahagian sini pun kosong untuk foto. Alright, so panjang sikit lah walkthrough kita kali ni, sangat panjang lah. Alright, so then belakang pages yang terakhir, pages 5. Kali ni saya ada buat gateway juga, sama macam mini album yang sebelum ni, tapi gateway saya ke atas. Okay, dia tak ke tepi. And then dia ada magnet closure dan ada brads di sini. Dan kita bukakan macam ni. Dia ada photo mats. Okay, buka ke atas. Ada photo mats. Photo mat yang besar dan boleh slidekan masuk gambar di belakang ni lah. And itu sahaja. Dan dia ada magnet closure. Dan di belakang sekali, sama juga macam cover album yang depan tadi. Cover dia, belakang dia pun sama, ada macam folder closure ni kan. Macam kita buka macam ni, dia ada magnet closure. Magnetik. Dan di sini ada untuk photos. Oops, bergerak kamera saya. Sorry. Dan di sini untuk photos lah. Dan ada photo mat. Okay, photo mat. Dan sangat comel. Itu tema untuk, bukan tema, layout dan design yang telah saya siapkan untuk mini album Striped Roses. Okay, Striped Roses ni ready dan available untuk dijual. Okay. Macam biasa, satu design ni siapa yang cepat dia dapat lah. Okay, bahagian depan ni kalau saya terlupa nak explain tadi, ada macam shiny brass glitter ni kan, cantik kan, sangat cantik. Right, so siapa yang berminat boleh dapatkan dengan saya segera. Okay, secepat mungkinlah PM saya sebelum orang lain PM. Okay, and then ini untuk first mini album. Harganya saya akan inform nantilah. Okay, untuk next mini album, okay, ni special sedikit. Alright, okay, ini mini album ni saya berikan nama Our Story Mini Album. Okay, dah tulis dekat sini kan, Our Story kan. Alright, so mini album ni sangat unik. Dan semua setiap mini album yang saya buat ni, pada saya rasa sangat unik. Sebab kelainan yang saya berikan, yang saya tonjolkan pada mini album ni, masing-masing ada karakter dia yang tersendirilah. So, yang kedua yang saya akan explain ni, kita akan tengok bersama-sama dalamnya. Okay, kalau kita tengok dia punya paper cover untuk design ni, dia lebih soft, ada green color dan lace di tepi ni. Okay, sangat cantik dan sangat fluffy. Saya sangat suka. Dan sebenarnya mini album ni tak saya fokuskan pada couples, tapi pada saya dia suitable untuk wedding ke anniversary mini album, sesuai lah. So, size untuk mini album ni ialah 7 inci. Okay, di bahagian sini 7 inci.
by 4.5 inch, 4 inci setengah. Okay, dan ketebalan dia sama juga, 1 inci setengah. Okay, dan di bahagian belakang saya letakkan Raihanisa Hand Enterprise dan ada Raihanisa copyright, kalau korang boleh tengok dengan jelas. Okay, itu adalah yang saya buat lah, betul-betul yang saya buat. Okay, dan bahagian cover depannya saya hiaskan dengan orang panggil gemstone. Okay, plastik gemstone ni ada space untuk write dekat sini apa-apa tentang mini album ni lah. Kalau dia buat untuk wedding, so boleh tulislah nama pasangan tu dan tarikh wedding ke ataupun tarikh anniversary kan. And then di sini ada butterflies warna gold dan black, ada lace, kain lace di bahagian sini. Semuanya bahagian cover ni saya gluekan dengan hot glue gun, sebab hot glue gun ni dia lebih kuat daripada kita guna white glue biasa lah. Okay, dengan lace ni pun saya gunakan hot glue gun juga. Okay, dan di bahagian ni saya ada selitkan macam mini tag. Okay, tag ni dia ada tulis something tau. Dia ada tulis cherish apa definitionnya. Okay, kalau korang beli nanti boleh baca lah, sebab dia tulisan ni memang kecil sikit. Remember or hold a memory in a deeply felt away. So, kecil sangat tulisan dia. Korang boleh baca lah nanti. Dan di sini ada tulis our story. Tag dia ada leaf dan ada lebih banyak gemstone kat bawah ni. Sebabnya paper ni dia tak terlalu crowded dengan design, jadi saya lebih suka embellishkan dengan gemstone, so dia akan nampak lebih berseri-seri. Okay, dan seperti biasa dia punya closure, saya pakai closure tali. Sebab kalau korang boleh tengok mini album saya, kebanyakannya dia style dia vintage. Okay, so sesuai lah dengan closure-nya. Okay, untuk first pages kita kat tepi sikit, so macam berpenuh sangat barang kan. Okay, untuk first pages oops, sorry, sekejap ya. Okay, untuk first pages ni dia sama juga closure dia, saya buat closure macam ni. Dia ada magnet closure dan di sini ada space untuk photos, ada pocket. So pocket, dekat pocket sini ada tulis memory dan ada 3 photo mat. Okay, 3 photo mat yang ada design flowers dan belakang dia putih saja. Dan ni kosong, solid color, black dengan beach color. Okay, so slidekan photos dalam tu saja. Nanti tampalkan lah. Okay, itu untuk first cover pages dia. Untuk first page yang betul, di sini ada tulis be happy dan ada tag. Okay, saya slidekan masuk tag yang kecil dekat sini. Okay, so nanti bolehlah tulis apa-apa memories dekat situ. Dan ada flip di sini, boleh letakkan photos lebih banyak lah. Dan dia ada magnet closure, buka ke atas. Okay, kalau boleh tengok dia panjang sikit ni, sebab mini album ni saiz dia 7 inci, so dia panjang kan. Dan di sini ada paper design rose, dan di bahagian ni pun ada paper design sama juga, nanti boleh letakkan photos saja. Okay, dan untuk first pages belakangnya ada bahagian untuk photos lah. Nanti slidekan belakang flowers ni saja. 2 space. Dan di bahagian page yang kedua ada pocket. Okay, smile, ada pocket dan ada booklet yang kecil ni untuk letakkan photos. Nanti tampalkan foto pada booklet ni. Okay, dan untuk page yang kedua belakangnya ada saya tuliskan wish. Wish, kalau korang boleh nampak.
Dan dia punya paper design dia agak macam dull sikit. Dia bukan luntur tau. Dia punya design paper ni, dia memang macam rustic. Okay. Jangan korang kata saya bagi paper yang tak berkualiti pula nanti. Okay. Dan untuk pages yang ketiga. Okay. Always and forever. Ada tag yang kecil. Selitkan belakang ni. Dan bahagian dalamnya sama juga. Dan di bahagian dalamnya lagi ada flip. Ada ruang untuk photos lagi. Okay, untuk page yang ke berapa tadi ya? Kita buka lah. 1, 2, 3. Tiga. Page yang ketiga belakangnya ada bahagian untuk photos. Nanti slidekan di belakang flowers ni. Belakang flower ni. Flowers ni sangat cantik tau. Dia ada macam shimmer-shimmer kalau korang boleh tengok. Nampak tak dalam video ni? Aku tak nampak sangat. Kan dia ada macam shimmer-shimmer sikit. Sangat cantik. Okay. Dan ada flip. Untuk letak photos. Dan juga untuk photos lagi. Right. Closure dia ada magnet. Dan ada bahagian lagi dalam. Untuk photos. Dan saya sediakan mini tag. Okay. Mini tag yang kecil ni untuk korang slidekan. Di bahagian dalam macam tu. So, photos pun korang boleh slidekan di bahagian belakang ni lah. Dia ada magnet closure. Okay. Dengarkan bunyi klik ni kan. Okay. So, untuk pages yang keempat. Okay. Ini space yang sangat besar untuk foto. Dan ada dua mini tag. Our memories. Dan slidekan di bahagian belakang. Macam tu saja. Okay. Okay, untuk pages yang keempat. Pages yang keempat ni dia ada tag. Ada dua tag ni. Yang untuk photos dan untuk korang tulis apa-apalah dekat sini. Memories ke. Dan di bahagian sini untuk foto lagi. Right. Dan ada flip. Ada flip untuk photos dan ruang untuk foto lagi. Dan di bahagian atas ni boleh tulis date. Photos ataupun location ataupun apa-apa memories tentang photos. Dan di sini pocket lah. Be happy. Ada border line, border punch yang saya buatkan. Di bahagian sini pun cantik kosong. Dan kita masukkan. Dan untuk page yang kelima. Page yang kelima di bahagian akhir. Dan ada flip. Okay. Flip dia ada design photos. Paper yang berdesainkan flowers. Dan ada photo mat punya tempat lah. Places dia. Dan itu untuk pages yang kelima. Di bahagian depan. Dan di bahagian belakangnya. Ada rose paper. Ada breads yang saya tulis, ada perkataan true. Dan kita bukakan. Right. Kena angkat sikit ke atas. So bahagian sini ada space untuk tuliskan title. Ataupun apa-apa mengenai gambar. Dan di sini ruang untuk gambar juga. Okay. Nak kena angkat ke atas sikit. Dan bahagian ni atas ni. Okay, dia panjang ni. Macam ni tau. So, di sini ada photos punya photo mat punya area. Dan di bahagian sini pun ada foto. Dan slidekan ke bawah macam ni. Dan ada bahagian untuk foto lagi. Dan di sini ada thank you so very much. Dan di sini korang boleh slidekan foto di belakang ni lah. Okay. Dan untuk last pages. Dia ada magnet closure. Dan untuk last pages ni. Dekat bahagian cover. Ada folder closure macam ni. So bukakan macam tu saja. Dan ada breads ni. Kalau korang boleh nampak breads yang berwarna gold. Dan sama juga.
ada place untuk photos, photo area, ada pocket. So sini saya sediakan 3 pieces photo mats yang pelbagai size. Okay, so sangat cantik paper designnya. Nah, itu sahaja untuk walkthrough mini album yang kedua dari saya. So korang boleh PM saya untuk dapatkan kedua-dua mini album ni. Okay, boleh pilihlah salah satu mana satu yang korang nak. Boleh PM saya secepat yang mungkin sebelum dibeli orang lain lah. Sebab mini album ni sangat eksklusif, okay. So, itu sahaja review dari saya. Dan harganya berbeza daripada mini album yang sebelum ni. Harga ni lebih mahal daripada yang inilah. So, bukanlah mahal sangat. So, nanti saya akan informkan harganya. Korang boleh dapatkan dengan saya berdasarkan mana satu pilihan hati, okay. Itu sahaja walkthrough dari saya. Terima kasih meluangkan masa dengan saya. Dan kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya untuk projek yang lebih menarik. Okay? Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.